ini kita akan belajar tentang pergerakan lokomotor dan bukan lokomotor. Bersama saya, Alisha Humairah sebagai pembantu pada hari ini. Hai. Okey, murid-murid. Pergerakan lokomotor ialah pergerakan bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain. Jom kita belajar tentang pergerakan lokomotor. Berjalan. Berlari. Mencongklang. Aktiviti menggelonsor. Aktiviti melompat sebelah kaki. Melompat. Melonjak. Berskip. Pergerakan bukan lokomotor ialah pergerakan yang tidak melibatkan perubahan tempat. Untuk kita lebih fahami, jom saksikan aktiviti ini. Baiklah, untuk seterusnya kita akan melihat pergerakan bukan lokomotor. Yang pertama, membongkok. Mengilas. Mengilas. Meregang. Meringkuk. Okey, murid-murid, mudah bukan aktiviti kita? Jadi, cikgu harap kamu dapat bezakan antara pergerakan lokomotor dan bukan lokomotor. Sehingga berjumpa lagi. Bye-bye.